Hello， 各位观众们，大家好，我是 CK， 也就是 Officer CK YouTube 的那一个实况组主播。OK， 今天我开这个视频的原因是因为我要跟大家宣布一个非常非常特别的消息。在这个马来人新年期间呢，我将会制作一个比较特别而且又不一样的直播，所以呢，在这个 video 呢，我一定会利用马来文来为大家直播。 OK， 所以你现在还等什么？还在讲华语？快点 switch。Hello， selamat sejahtera， nama saya CK， saya adalah satu Malaysian beer gamer dalam YouTube Officer CK。 Dalam channel I banyak video saya gunakan bahasa Cina， tapi kali ini saya akan guna bahasa Melayu dalam satu episode satu live stream yang akan dijalankan pada hari raya 15 Jun， yaitu hari Friday。 OK， video itu adalah bertajuk Malaysian PDRM Traffic Kawalan Musim Hari Raya。 Mengapa saya nak buat episode itu? Kerana semua orang akan balik kampung pada hari itu, kan? Oleh itu, kita sebagai officer, itu polis lah, akan menjaga keselamatan jalan raya. Saya akan menggunakan bahasa Malaysia as much as I can. OK? Membuat rondaan dalam Los Santos GTA 5. Tak akan percayakan PDRM Malaysia akan muncul dalam GTA 5. Hey, apa tunggu-tunggu lagi? Tak sabar, cepat buka itu trailer sekarang. Okay. Jom, sekarang kita pergi tengok trailer live stream yang akan datang itu. Memulakan penyiaran pada masa pukul 8 PM hari 15 Jun. Okay? Don't forget to subscribe. Don't forget to hit the notification. Okay? I'll see you that day. Bye bye.